Stop. Assalamualaikum. Selamat pagi. So, hari ini saya di Kok Diang nak menuju ke Sanglang dengan menaiki basikal. Okey. Kita teruskan perjalanan. Pagi ini rasa sejuk. Temperature tadi check 25. jam 7.23 pagi. Setakat ni cuaca okey lah. Ini pekan Kok Diang lah. Betul-betul tengah pekan Kok Diang ni. So, tepi jalan ni ada bau jalan dalam 2 meter itu. So, okey lah, boleh kayuh tepi jalan ni. Okey, kayuh sebelah sawah padi. Pagi ini So, perjalanan 24 km saja pergi. Kalau pergi balik 48. Kayu bawah pokok ni redup sikit lah.
Kereta pun kurang kat sini jalan ni. Mungkin pagi-pagi ni kawasan kampung, jadi tak banyak kereta lah. Seronok untuk kayu. So nice ride pagi ni. Seronok untuk kayu. Belakang ni nampak joran sebenarnya. Buat standby. Mana tahu ada pot parit ke apa ke. Bolehlah mancing. Tak ada kereta tu yang syok tu. Alhamdulillah. Okey, sekarang ni dah lebih kurang pertengahan jalan lah. Rasa dah 12 km dah jalan. So lagi 12 km lah. Ingat nak cari warung tepi jalan nak breakfast lah. Okay. Ni jalan kampung ni, nama kampung ni Kampung Serdang, Kedah, antara Kodiang ke Kuala Sanglang. Tak tahu ni Serdang ni Perlis atau Kedah, sebab dia sempadan antara Perlis dengan Kedah. Jadi tak pasti Kedah ke Perlis. Rasanya Perlis ni. Pagi ni kayu pakai kasut drop lah. Asal boleh lah. Tapi kiri kanan masih sawah padi lah ni. Ni kawasan sawah padi juga. Ni dah masuk kawasan kampung. Jalan agak redup sebab kiri kanan ada pokok. Nampak masjid cantik. Ini dekat kampung mana tak tahulah ni. Tapi nak on the way ke Kuala Sanglang, nak ke kanan ni. Dan duduk kanan ni. So boleh ke kiri dah. Tak ada kereta boleh. Baru lepas serapan tadi. Ni dah pukul 9.20 dah. Sambung kayu balik. Jalanan mungkin dalam 10 km lagi ke Kuala Sanglang. Okay, ni jalan dalam ni. Jalan dalam. Ini jalan kecil je lah. Jalan antara sawah padi ni. So kiri kanan ni sawah padi lah.
jalan agak agak teruk sikit. Boleh tengok. Beralun-alun lah jalan. Ya, assalamualaikum. Salam sejahtera. Ni depan sawah padi ni, keliling ni sawah padi ni. Tu ada kampung sikit lah. So nak review basikal jadi kayuh. Ni basikal dia. Cuba nak tongkat dekat batang pokok tu, tak dapat, jatuh. So basikal ni boleh check YouTube dulu, dah upgrade lah dulu. So sekarang ni upgrade lagi. Yang belum masuk dalam video ni, carbon fork ni depan, carbon fork, ni apa, handle post. Handle post dah integrated, kabel di dalam boleh nampak, dah tak ada kabel depan dah, dia di dalam body lah. Lain pedal dengan chainring. Chainring tu ringan lagi sikit. So jumlah total berat dia setakat ni 8.7 kilogram. Tu sebut sedikit lah. Ok, nak sambung kayuh balik. Baik. Jatuh lagi. Bergegor basikal sebab jalan agak kasar. Aduh. Okey. Tengok tembus tak ni ke jalan besar ni. Jalan je dulu, tengok macam mana. Ni dah kira off road dah ni. Gravel. Wow, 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 wow. Assalamualaikum. Mengacun ke? Ha. Okey, okey, okey. Jalan-jalan lah. Pergi Kuala, Kuala Sanglang. Tembus kan ni? Tembus tak? Tak tahu tembus ke tidak ni. Ada. Alamak, tak tembus ah. Tak tembus. Kampung orang ni. Ah, rumah tinggal ni rasa. Tak ada orang. Kena patah balik ni sebab jalan kampung ni tak tembus ke Kuala Sanglang. So kena keluar balik pergi kat jalan utama lah. Okey. Sini kalau sesat pun tak apa. Pemandangan cantik. Boleh tengoklah kampung-kampung ni. Walaupun dia area-area kampung, rumah batu eh. Ha. Macam ni rumah. Rumah batu. Dah moden lah. So sekarang ni 1.5 kilometer lagi ke Pekan Kuala Sanglang lah. Di kanan masih lagi sawah padi. View memang cantik lah.
Matahari dah naik sikit ni. Pukul 10 pagi dah ni. Tapi nak kata panas tu tak sangat lah. Boleh lagi lah. Temperature rasa 28 gitu lah. Okey, dah masuk jalan utama ni. Menghala ke Kuala Sanglang. Tadi nampak dia punya kilometer tu, nampak tadi 4 kilometer lagi lah. Tak jauh. Kanan Sawah Padi, kiri Sekolah Kebangsaan Sanglang. Hari ni hari Isnin. Memang ada orang sekolah. Isnin ke Selasa ni? Selasa dah. Okey. Dah masuk Kuala Sanglang. Alhamdulillah. Kuala Sanglang ni Perlis . Dah cross border lah ni kira. Sebenarnya perjalanan tadi tu menyusuri border. Kiri Kedah, kanan Perlis. Ni kira dah masuk Perlis lah. Ni pekan dia. Singgah sini kejap, bawa pokok. Ni basikal. Minum air kejap. Sawah keliling ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. So plannya nak mancing lah sini, tengok. Ni kat parit ni, saja je lah. Ada-ada, tak ada, tak ada lah. Cuba nasib je lah. Pancing ni jenis retractable. Maknanya dia boleh panjangkan ni. Senang nak apa, bawa travel lah. So main tarik je. Ini untuk travel lah, bagus. Ui, agak panjang ni. So umpan pakai yang ini je. Apa yang ada je lah. Yang ni. So nak masukkan dia gini lah. Dari depan ni. Okay. Macam gini je. Ke dalam lagi. Dalam lagi sikit. Okey, macam gini je. Bismillah. Tak tahu. Ni cuba nasib je. Ada-ada, tak ada, saja je kan. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, dekat je. Tengok, nampak. Nampak. Okey. Cuma dia ringan lah, nak baling jauh tu. Tak dapat dah. Dekat je baling ni.
Okey, balingan kedua. Bismillah. Ni air ni tenang je, jadi takut tak ada apa lah. Balingan pun tak jauh, dekat je balingan ni. Bagi dia tenggelam sikit kot. Okey, kita cuba tukar umpan ni. Ha, ni berat ni boleh baling jauh sikit lah. Bismillah. Wih, mana jauh dia? Jauh tu. Alamak. Kena ranting. Okey, okey. Lepas, lepas. Belum ada hasil lagi. Bismillah. Baling ke sana dia pergi. Okey, bagi dia terbenam dulu. Rasa macam tak ada ni ikan kawasan ni. Thank you.
Try tadi dekat parit sawah ni. Memang tak ada ikan lah. Saja je. Kayu. Cuba nasib. Okay, sampai ladang nipah Kipli. Assalamualaikum. Ai. Tutup ke? Kan? Oh, 12:30. Ni kalau nak pergi ke laut ni macam mana ni? Mana? Nak ke ke laut. Laut. Mana jalan? Ni? Ha. Sana. Berapa jauh? 1 km ke 2 km dekat tu ya. Ah, lepas tu ke kiri lah. Ha. Dia terus ke kiri semua. Oh, dia jalan terus ke kiri. Ha, ke kiri. Mana jalan terus jelah. Jalan terus. Okey. Masih. Okey, belum buka lagi ni. Ladang nipah 12:30 buka. Nak pergi ke laut Kuala Sanglang dalam 1 kilo atau 2 kilo lah dia cakap. Okey. Oh, dekat sawah ni ada drone meracun lah. Drone dia agak besar. Tak tahu boleh nampak ke tidak, nanti cuba tengok dapat footage tak. Boleh nampak drone ni. Tu dia. Tu dia. Jangan main-main lah. Sanglang. Assalamualaikum. Gapa? Wow, hebat lah. Sanglang. Ada drone. Beli ke buat ni? Beli. Oh, memang untuk apa, racun eh? Ha, baja racun. Berapa kilo boleh masuk? 40. 40 kilo. Ha. Oh. Satu bag 20 kilo. Lepas tu spray jalan jelah. Ha. Tak ada pula dia punya spreader tu. Oh, dia keliling ah. Oh, yang ni ada buah. Oh, keliling ah. Canggih ah. Canggih. Oh, dah habis dah? Ha, dah habis. Okey, okey. Sanglang ada drone. Tu yang hebat tu. Ni dia kata kot ni banyak 10 biji lah. Beli ke? Ni hak tokennya. Tokennya lah. Mahal lah? Ni masa tu harga RM60. RM60? Mak ai. Bateri saja pun RM5,000. Bateri? Hu. Yang terbaru tu lah RM40. Lepas tu anggaran dah RM80 tu. Ha. Boleh 1 jam boleh? Mana? Ni. 1 jam jangan terbang. Ah, terbang. Dia tak sampai sebab setengah jam lah. Macam baju campuran tu, jenis baju ada. Satu biji bateri macam dekat ni boleh buat 5 bag. Ha. Tapi berapa berapa minit? 5 bag terbang tu dalam 10 minit je tu. 10 minit tak lama lah. Lepas tu bateri habis lah. Sebab dia bawa baja dalam 20 kilo. Yalah, berat lah. Oh, canggih lah. Dia cepat kerja lah ni. Yalah. Mudah kerja. Berapa kilo ni kalau angkat ni? Ni kan? Kosong? Kosong ni dah 20. 20 lah? 20 lah. Kalau ikut berat ni, kalau angkat seorang tu boleh lagi. Tapi dia pesat. Tak nak angkat lah. Okey. Okay. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Tu dia, Habak Mai. Orang Perlis, Sanglang. Dah moden lah. Ada drone lagi. Ah, tapi memang patut pun ada drone. Sebab sawah dia luas lah. Kalau nak meracun, mana maunya. Okey, nak pergi tepi laut ni. Jumpa nanti sana. Jam dah dekat pukul 11 pagi ni.
Masih kayu. Di kanan sawah ni. Memang seronok lah kayu. Allahu Akbar. Singgah kejap. Umpan apa ni? Ikan? Ada tak? Oh, baru sampai. Ikan apa biasa ada sini? Ini gelama dengan ikan duri je lah. Oh, gelama dengan duri lah. Macam tu lah, hilang ni, payah lah. Tapi tak berapa besar lah. Macam-macam saiz. Macam-macam saiz lah. Jaring lah. Tetap bubu tetap. Oh, makan. Oh, dua ekor. Eh, seekor. Ya. Okay, kita tengok ikan. Gelama lah ni. Ha, ikan gelama. Alhamdulillah. Berapa minit? 10 minit. Eh, 10 minit. Eh, net tu apa? Eh. Sampai-sampai hak ni first, hak tu yang kedua, yang ketiga, sini makan lah. Oh. Okeylah 10 minit. Rezeki. Kita usaha saja. Kita nak bagi dia. Iyalah. Baru seekor, baru 5 minit lah kata. Alhamdulillah. Pencen ke Ji? Pencen. Oh, boleh lah. Pencen ni lah, kadang-kadang tu kalau musim harum manis, aku harum manis. Oh, ikut musim lah. Ikut musim. Kita pencen lagi dengan Ji. Ya lah. Umpan ni beli ke dapat? Umpan beli. Oh, beli. Sekilo RM10. Ambil setengah. Kembung ah, kembung. Yang ni minat macam-macam. Ha. Orang mancing laut dalam, lepas tu tepi pantai, lepas tu apa nama, kolam banyak masin. Kayu basikal? Tak ada lah. Tak mancing. Tak. Mancing lah. Kiam mancing je. Oh. Saya kayu basikal ni dari Kok Diang. Oh, daripada Kok Diang? Ha. Oh. Bawa pancing sajalah kot, nampak parit ke apa ke. Cuba-cuba lah nasib. Tak ada. Oh, minat juga pancing lah. Ha, minat juga. Oh. Tapi nak berjemur waktu ni tak ada lah kot. Sebab apa? Kayu sebenarnya. Kayu basikal ni dia dah kelap. Nah, saya sendiri lah. Kayu ni tak minat. Saya minat macam ni lah. Lepas tu laut dalam. Lepas tu main apa nama, tepi pantai macam ni. Lepas tu kolam banyak mesin. Laut dalam ni apa, naik bot lah. Bot. Sewa bot lah. Dulu sepupu ada bot. Lepas tu dia jual. Oh. Lepas tu dah kita duduk besar-besar dengan laut dalam ni. Lemas satu. Sampai masa dah. Kita sewa bot. Sebab bot, cari lah member-member join. Oh. Ya, ikan duri. Agak besar juga. Boleh lah. Thank you.